menyedari risiko dan ganjaran pelaburan dalam modal troka dan equity persendirian, kedua-dua pihak berpendapat bahawa pelaburan ini harus diurus dengan menilai prestasi berdasarkan portfolio pelaburan secara keseluruhan dan bukan pelaburan sendiri. Sebagai contoh, pelaburan khazanah di dalam perniagaan tenusu tempatan Farm Fresh Berhad merupakan sebahagian daripada pelaburan modal troka dalam sektor pertanian yang memberi pulangan yang lebih pada 13 kali ganda, iaitu melebihi RM800 juta. Isu Fashion Valley tidak akan menjejaskan khazanah untuk melabur dalam syarikat pemula. VC masih kekal dalam mandat khazanah dan khazanah akan terus usaha untuk menyokong ekosistem syarikat pemula dan modal troka sambil menambahbaikkan mekanisme kawalan.